Hadirin sekalian, paparan pelancaran ini melambangkan kesepaduan, kesamaan dan semangat kebitaan walaupun berbeza agama dan bangsa. Logo Sayangi Malaysiaku adalah merupakan logo yang dipilih atas sumbangan rakyat Malaysia. Logo ciptaan Encik Nik Zulkifli bin Nik Hitam telah berjaya dipilih daripada 632 logo yang dihantar. Logo ini memperlihatkan tiga orang yang dengan posture yang mengangkat tangan dengan satu bentuk hati di hadapan mereka. Ia menggambarkan warga negara Malaysia berbilang bangsa dalam keharmonian rasa, seia sekata, sehati sejiwa, membara rasa sayang kepada negara Malaysia. Penggunaan warna jalur gemilang menggambarkan kepelbagaian dalam satu perasaan, sayangi Malaysiaku. Hadirin sekalian, seterusnya marilah sama-sama kita saksikan lagu tema Hari Kebangsaan 2018 Kita Punya Malaysia, seni kata dan lagu ciptaan Sam Bangface. Ditampilkan kumpulan Bangface. Perjuangkan, pertahankan tanah airku.